InsyaAllah pada malam ini kita akan mengupas pada tajuk yang baru iaitu tentang kelazatan dan keniamatan hidup hanya akan diperolehi dengan mengingat Allah. Berkata Syekh Ibnu Athaillah Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan wahyu kepada Nabi Daud alaihi salam Katakanlah hai Daud kepada orang-orang yang membenarkan aku maka hendaklah mereka gembira dan dengan ingat kepadaku maka hendaklah mereka merasakan nikmat. Kelazatan dan kenikmatan adalah sesuatu yang sentiasa dicari dan diharapkan oleh manusia. Namun pada kenyataannya tidak semua orang berjaya memperolehinya. Padahal yang demikian itu sangat mudah memperolehinya iaitu dengan hanya mengingati Allah Subhanahu Wa Taala ya. nah, sebagaimana yang telah diwahyukan kepada Nabi Daud AS maka seseorang itu akan dapat rasakan kelazatan dan kenyakmatan dalam hidupnya ya maksudnya kita akan rasa tenang rasa lapang dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala ini Allah Taala ya firmankan ke atas Nabi Daud alaihisalam dan nah, dalam kitab Zabur ialah Tapi dalam Quran pun juga disebut Ya A'udzubillah minal syaitan rajim Ala bi zikrillahi tatma'inul qulub Ya nah, Quran ada sebut dah nah, Bukankah dengan kamu mengingati Allah itu Akan memberi ketenangan ya, nah, Memberi ketenangan pada hatimu ya, nah, Dengan mengingati Allah kita dan tuan, nah, kalau kita suatu kita buat bersendirian, nah, ya, waktu malam, ya, lah. Kan kau tidur, kau yang bari tak? Lah. Kita ingat kepada Allah Ta'ala, sentiasa apa ingat kita buat hari ini, Ya Allah. Ingat apa yang kita amalan baik yang kita buat pada hari ini, Ya Allah. Engkau terima tidak, Ya Allah. Kita fikir tenang dah, insyaAllah. Dan jiwa kita akan merasa tenang, damai. Ya. Eh. Sebab ingat Allah ini betul. Ya. Kita bagi orang Islam ni mungkin kita lah tak ada pernah rasa sangat pun. Eh bagi kita yang memang kita jaga solat kita insyaAllah memang Allah akan beri ketenangan And bagi mereka yang beragama Islam tetapi tidaklah mengamalkan Islam dengan cara menegakkan solat makanya itu dia memang tak ada cukup pun hati dia tak pernah tenteram pun Ya, yeah. betul banyak aktiviti yang dia lakukan itu sebab apa nak mencari ketenangan bukan kita nak kata orang yang buat aktiviti tak baru dah bukan yeah. tetapi ini itulah salah satu cara dia nak rasa feel seronok dia tu dah bagi orang bukan Islam juga demikian ya, banyak kan ya, banyak peristiwa contoh dah selalu bagi contoh mudah ialah kan sesuatu -se -se Islam Kat Steven kan itu ya, peringkat ambil dadah sebab apa sebab nak cari ketenangan di buat tak tenang tak tenang dalam jumpa dengan agama Islam ya, eh, dah alhamdulillah Allah Taala bagi hidayah pada dia Kan, ha, tenang hidup dia dah kita rasa tenang, kadang-kadang orang ni dia letak bila dengan cara dia nak tenang dengan bila dia kaya baru hati dia lapang dah kan eh, lagi mana kita meletak kebendaan sebagai punca dan unsur ketenangan lagi itu kita tak tenang kan eh, sebab dunia yang dicari ni mata kau pernah cukup ha, nah, tapi kalau kita ini ya mencari ketenangan itu dengan mengingati Allah sebab itu janji Allah ala bizikrillah tatmainul qulub itu janji Allah dengan kita ingat Allah, hati kita akan tenang. Memang kita akan tenang. Dengan kita membaca Quran, tak? ni yang sebut tadi ni. Ha, ni yang kata Allah Ibn Atta'illah tadi. Ya, tentang apa orang yang merasa tenang ni bila mana dia ingat pada Allah. Pada akhir tulisannya, Syekh Ibn Atta'illah berdoa kepada Allah SWT sebagaimana berikut. Semoga Allah yang maha tinggi menjadikan kesenangan kami dan kamu semuanya dengannya serta memperolehi keredaan daripadanya. Dan semoga Allah menjadikan kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mengerti atas segala sesuatu yang dikendakinya. Dan semoga Allah tidak menjadikan kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang lalai. Dan semoga Allah menjadikan kami termasuk ke dalam golongan para muttaqin. Yani orang -orang yang orang-orang yang bertakwa dengan kurniaan dan kemurahannya. Amin. Ya. Selain itu, beliau juga berharap dan bermohon agar sentiasa memperolehi hidayah ilahi dan rahmatnya dan menempuh hidup dan kehidupan ini kerana tanpa adanya rahmat daripada Allah Ta'ala ha. sebab itu, ibadah kita ini, ya, kita nakkan Allah Ta'ala merahmati kita ha, kan, di samping kita nakkan ganjaran itu satu hal juga tapi yang lebih penting ialah kita nakkan Allah Ta'ala merahmati kita Allah Ta'ala reda pada kita kehidupan ini akan terasa tidak bermakna sama sekali bila mana kita ini tidak mengharapkan ataupun tidak dapat rahmat Allah Ta'ala Ya, tak dapat rahmat Allah ni, kasih sayang Allah ni, maka hidup kita tidak bermakna. Begitu juga dengan kehidupan akhirat. Jika tanpa kunia Allah dan rahmatnya, manusia akan merasai penderitaan dan kesengsaraan yang tiada bandingannya. Lepas itu, rahmat Allah itu dia mengatasi kemurkaan Allah. Kita pernah baca kot kisah Bani Israel yang mana dia ni seorang ahli ambil, ambil tuan ahli ibadat yang beribadahnya beratus-ratus tahun, tiga ratus tahun dia beribadah. Hanya ibadah saja tak pernah langsung buat perbuatan maksiat. Yang kita yang barsisya tu cerita lain. Yang tertipu dengan ibadah dia kan. Ini kisah lain pula, Bani Israel juga. Kenapa ya? Dia selalu dinukirkan tentang kisah Bani Israel lah. Ya. Kisah Bani Israel ini ialah kisah-kisah yang sebelum kedatangan Rasulullah. Betul disebut Bani Israel. Yang mana Bani Israel inilah yang mereka ini adalah kerana mereka yang beriman pada Nabi Musa, beriman pada Allah SWT mengikut tunjuk ajaran Nabi Musa. Tetapi bila mana Rasulullah telah diutuskan, Allah Ta'ala tak guna lagi istilah Bani Israel. Allah Ta'ala guna istilah apa? Yahudi, Yahud. Kan? Right? Jadi Bani Israel ialah mereka yang mana umat yang sebelum diutuskan Rasulullah lah. Dia gunakan istilah Bani Israel, Bani Israel. Jadi umat Nabi Musa AS. Ha. ada pun bila mana, bila mana Rasulullah telah diutuskan, tak ada lagi guna istilah tu. Tapi digunakan dengan istilah Yahud. Yahudi lah. Ha. Jadi golongan Yahud ini yang terpecah ni. Ya, iaitu geng-geng Zionis ni, Lainatullah ni yang ada ni. Dan orang-orang Yahudi yang masih berpegang lagi dengan agamanya. Yang ortodok kan, yang masih berpegang lagi. Ada yang ni. Jadi yang jahat ni, yang ni. Ya, yang mana musuhnya ni. Tak ada kita kata Yahudi tidak, Itu bukan dalam tu lah. Lepas tu bila mana lah Islam, dibolehkan memakan sembelihan ahli kitab. Ya, nah, ahli kitab. Ha. Termasuk yang Nasrani ataupun Yahudi. Sampai hari ni kita pakai lah. Boleh tak? Ha, ahli kitab. Tetapi golongan yang jahat ni, Zionis ni. Jadi kita nak faham tentang istilah tu lah. Bila kita sebut tentang Bani Israel, iaitu umat sebelum mana diutuskan Rasulullah Allah, maka istilah tu dia dapatkan Sebab banyak dalam al Quran sebut Bani Israel. Ya Bani Israel, ya. Sebut tentang itu. Jadi ala ibadah ni, disebabkan dia beribadah dah beratus tahun, maka dia ingat banyak dah pahala aku dapat. Ya? Jadi dia minta kepada Allah Ta'ala, Ya Allah, aku nak masuk syurga nanti. Memang masuk syurga dia tak, dia tak pernah buat masyarakat kan ha, maka dia kata ya Allah aku nak nanti bila aku masuk syurga ni aku nak masuk syurga dengan amalan aku kan dengan pahala yang aku buat ni ini aku nak masuk aku tak nak masuk dengan cara lain aku lah. tak nak aku nak, aku nak timbang kan no, nah, dia kira macam ni lah ya Nanti Allah Ta'ala kata apa, ya Kau ambil nikmat mata yang aku bagi pada engkau Tim, Letak di sebelah timbangan dan letakkan semua amalan kau dan timbang yang lain maka berat lagi nikmat mata yang Allah Ta'ala bagi maka layak untuk engkau masuk ke neraka sebab apa? sebab amalan kau tak banyak mana pun beratus tahun beribadah pun tak banyak mana pun nak bandingkan dengan nikmat mata yang Allah Ta'ala bagi sebab tu kita kata bukan kita kata pun Rasulullah pun kata kita ni masuk syurga nanti atas rahmat Allah tolong bagi tahu para sahabat jadi soal sahabat tanya balik walau anta ya Rasulullah walaupun kau Rasulullah ya walaupun aku ya walaupun aku masuk syurga atas rahmat Allah bukan sebab amalan kita yang ganda-ganda so kenapa kita buat amalan kita kena ingat yang kita buat amalan jaga semaya, mari kuliah ni semua jaga solat sekah semua sebab apa? Nak membuktikan ketaatan kita pada Allah. Dengan kita buktikan ketaatan kita pada Allah, insya Allah kita harapkan Allah telah merahmati kita lah. Kan? Itu je lah. Ya? Di samping kita dapat lah tapau. Orang kata apa pahala solat berjemaah. Itu tak boleh tu selama ni. Tapi niat kita sebenarnya nak rahmat Allah SWT itu lebih besar ya nilainya berbanding kita hanya mengharapkan pahala-pahala-pahala ni kan bila kita buat satu tu lillahi taala tu yang gajah pada kita tak apa saja kita buat lillahi taala apa saja kita nak buat bismillahirrahmanirrahim nah ini insyaallah lah kan nah. adapun syarat-syarat untuk memperolehi rahmat Allah itu adalah sebagaimana yang dinyatakan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ad-Dailami daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang bermaksud Allah merahmati orang-orang yang dapat menjaga tutur katanya. Dengan kita menjaga tutur kata kita sahaja amalan ibadah tak ada banyak mana cukup syarat jelah solat fardu lima waktu jaga puasa bulan Ramadan jaga tapi nak kata solat tahajud tu tak adalah juga nak kata sedekah setiap hari tu pun tidaklah juga. Nak kata setiap hari mari sah pertama pun tidaklah juga. Tapi dia jaga tutur kata dia ni. Lidah dia dia jaga tak? Maka dia pun selamat daripada api neraka. Hmm. Cuma kadang-kadang yang kita tertipu dengan ibadah kita tak? Ha, tu kata tadi selalu syaitan ni, iblis ilatullah ni. Dia cara dia menipu kita ni dengan cara begitulah. Bila kita dah isteri buat benda yang baik, dia mari bisikkan dalam hati kita sikit ni dia, dia bisik tepi je. Ya? Tengok orang tu, tengok orang tu, tengok. Kau mari masjid, dia tak mari masjid kau tengok itu. Ha, dia mula datang tu. Ha, jadi kita kena ubah. Kita letakkan diri kita ni sebagai doa, pendakwah ada. Pendakwah ni nak ajak orang, ngajak orang, bukan sebagai qadi, qada, sebagai hakim nak menghukum orang. Kan? Ha, ni esok tak mari masjid, esok-esok, tanya ni so, susah, esok mari cari masjid juga ni orang macam ni ni ha, jangan begitu ya ha, sebab dia mungkin ada amalan dia yang Allah Taala suka dengan amalan ni kita pun tak tahu kan nah, yang mana dia lagu dia kod dia zu syurga pada kita jadi jangan ya jangan tertipu dengan tipu daya iblis lanatullah ni dak ya, itu kerja dia dia dah tahu dah kita dah baik dah mari surau mari masjid duduk dan kuliah jaga solat jemaah ni dia bisik jarum macam tu kan ha? nah, mula nak membanding-bandingkan Ana khairu minhu khalaq lani min nar wa min tin Kata Iblis Allah, Aku lebih baik daripada Adam Adam aku ni cipta daripada api Sedangkan Adam cipta daripada tanah Dia mula nak membanding-bandingkan Dan Allah tak tengok pun benda tu Inna akramakum inna Allahi atfawakum Semuanya so, orang yang paling mulia si Allah Orang yang paling bertakwa Bukan kau siapa pun Kaya, miskin, warna kulit, latar belakang, agama, bahawa Islam dah lama masuk Islam, keturunan kau semua keturunan orang alim tidak ditengok di situ. Ya, ketakwaan kau. Walaupun kau orang biasa-biasa tapi ada sifat takwa, layak syurga bagimu. Dan juga ya, Allah merahmati orang-orang yang dapat menjaga tutur katanya. Mengenal masa ketika dia hidup itu dan istiqamah dalam hidupnya. Itulah disebut fastaqim istiqamah dalam mengekalkan kebaikan walaupun tak banyak itu kita ingin faham konteks dalam bak istiqamah ha? istiqamah maksudnya konsisten sentiasa buat walaupun tak banyak ha? solat sunat tahajud dua rekaat saja tapi tiap-tiap malam buat nah, tak ada masalah sedekah tak banyak tapi tiap-tiap hari itu kata ini konsisten Syekh Ibn menjelaskan sebagai berikut pertamanya menjaga tutur kata Adapun yang dikatakan menjaga tutur kata ialah mampu mengendalikan diri daripada mengucapkan kata-kata yang tak perlu diucapkan. Maka na yu'minu bilam wal yawmil akhir. Fa yasmut antara yang sebut tak? Banyak. Fa yukrim dhaifu wa yukrim jiranhu dan lah semua dan juga antaranya ialah barang siapa yang beriman pada Allah dan juga pada hari kiamat ini fa yasmun. Nah, khairah qul khaira berkatalah baik ataupun kalau tak ada perkataan baik nak keluar pada mulut lebih baik kau diam jangan cakap apa-apa itu lagi bagus Ini sebut kata ah, kan? Ibn Atayilah Ibn Atayilah pun sebut macam ni juga ya, ha. ada pun yang dikatakan menjaga tutup kata ialah mampu mengenalikan diri daripada mengucapkan kata-kata yang tidak perlu diucapkan seperti kata yang bersifat rahsia, kata-kata yang boleh menyinggung perasaan orang lain, kata-kata yang boleh mendatangkan fitnah, kata-kata yang boleh menimbulkan keresahan dalam masyarakat dan seumpamanya. Nah, makin lebih baik dia. Kalau kita tidak ada pengetahuan tentang sesuatu perkara, tak payahlah kita buat kalau tahu nak sebut, semua benda nak bahas, semua benda nak bincang. Nah. Nah, tak payah. Kita bukan tahu pun. Banyak je isu-isu semasa yang berlaku pun di luar pengetahuan kita tak. Ha, tapi semua buat pakat jadi lawyer. Semua orang nak pakat jadi hakim. Semua orang nak paling dia lah paling aktivis. Terpaling aktivis dia lah. Semua orang boleh ke dia. Nah, Dan kan kita pun tak tahu pun benda tu. Ya. Eh? Ha, jadinya ini disebut kan bukan dianjurkan oleh di Islam. Kalau rasa kata kata kita tu tidak orang kata tak boleh faedah tu baik kau diam jelah. Tak payah nak komen-komenlah dekat WhatsApp ke dekat, dekat Facebook ke kita pun tak tahu benda lah diam-diam kecuali kalau kita ada pengetahuan kita ada maklumat yang sesuai eh, maka kita cakap ya, lah bukan dengar dengar cakap orang tu kata orang ni kata mari daripada grup sebelah biasa macam tu lah bila orang ada, di mana tempat ni grup sebelah dapat dari grup sebelah kan nah, tu bukan fakta ya? You know? sehubungan dengan ini ahli hikmah mengatakan sebagai berikut Tiap-tiap perkataan itu ada tempat tertentu yang layak untuk mengucapkannya. Betul tak Tuan? Sama juga dengan zikir kan Tuan? Ada tempat-tempat dia. Kita tak biar raya bila kan Tuan? Time raya kan? Oh. Ada tak biar raya tengah-tengah maghrib tengah tengah muda macam ni? Tiba-tiba ha? apa hal kau ni? Tiba-tiba masjid ni tak biar raya apa hal? Ha? Ha? Ada tempat dia. Kita bertalbiah labbaik Allahumma labbaik. Boleh naik motor sini saja lalu depan Petronas tu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik. Ni apa hal dia ni? Kan era pun tak pakai. Semangat punya pasal dia tak? oh, tak. Dia ada tempat-tempat dia. Bukan boleh ikut suka je. Ha? Dalam tandas. Jangan buat alih pula. Astaghfirullah Allazi la ilaha illa Bukan lah. Dia ada tempat-tempat dia, rikir-rikir ni lah. Dia bukan boleh suka-suka kita. Itu dah. Sebab tu sebab benda ni ditunjukkan oleh Rasulullah. Bila masa kita nak talbiah, bila masa kita nak takbir raya, bila masa semua ditunjukkan sebab dia ibadah. Ya, bukan boleh suka-suka lah ni sebut tadi ni lah. Sama juga dengan perkataan kita tadi. Tiap-tiap perkataan itu ada tempat tertentu yang layak untuk mengucapkannya. Dan tiap-tiap tempat juga ada kata-kata ter